Tes. Hi. So this is the first video that we record using our new GoPro Hero 8. So now we are going to the Jurong Lake Park. We are going to test the stability, the motion and the sound and everything. Let's check it out. Check. Huh? Let me check the system down. So, we are in the lift, so we're gonna test the sound and we'll check it out later, okay? To those who bought it, salam goodbye. Share your comments to me. Don't forget to subscribe! Lipat semua nak kena lepas. Kau try lari kan? Haa, cuba. Kau try lari, pegang. Eh? Boleh naik kat video. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Kita sekarang berada di Lakeside. Baru ni. Kita nak pergi check dekat Lakeside, tempat yang baru. So sama-sama kita survey, tengok dalam tu ada apa. Kita bawa budak-budak, ada mak budak, bapak budak juga ya. Okey. So ada apa-apa nak cakap? Tak adalah, makcik ni mula bising lah. Nak interview sendirilah. Dia sebenarnya dah kena gigit nyamuk. Jadi dia macam stres muk. Nak minyak angin tak? Jangan sombong lah mak. Hitam. Apik lah sombong. Mak tu tadi dia dah sampai sini tu. Dia dapat, dia dah nak park. Tapi dia bentang di mana pun. Saya baru keluar balik. Betul kan lah masuk balik park sini. Dia ingat sana ada dua park. Park apa? Tak boleh gitu. Tak boleh. Ada dua park sana tu. Kan sini lah dia masuk sini. Dia ingat situ apa. Sabe. Ada kamera baru 360 apa? Apa? Kamera. Kamera CCTV apa lah. Semua boleh tengok. GoPro Max. Ha? GoPro kan? Bukan. Yang ni Insta 360 lah. Haa. Dia pegang stick. Tapi stick tu tak nampak je kan? Nampak. Tu ada tangan dia gini. Style kan? GoPro ada 700 plus. Ni apa yang kakak? Boleh kita kembali lagi sambungan yang part 2 eh. Kita dah sampai dekat air ni. Ni dia saluran air dia. Budak-budak boleh main air. Orang tu boleh renang dalam kaki eh. Tengok, kesukaan budak-budak ni. Anak-anak berendam. Bercuaca kepala panas sini. Jom lah, join. Okay, so sekarang ni kita dah berada di tempat waterpark ni. Dia cuma pakai air dengan pasir je kat dalam eh. Kita tak boleh nak test pasal saya tak bawa baju mandi lah. So kita tak boleh test air bawah eh. So sekarang kita akan proceed ke tempat lain. Hujan pun, bukan hujan. Cuaca pun makin mendung eh, dah bergurus sikit. So tolong ambilkan kipas saya, terima kasih. Ambilkan kipas ni, atau nak bangun. Apa yang ah? Tak nak naik. Tak, iya. Ah, basah-basah.
boleh naik. Tak lah tu kat frame. Frame hujung. Sini bagus ni. Panas kakinya. Kena batu sini. Baik, cuaca dia semakin mendung ya. Tapi cantik. Okay, kenalkanlah ini tuan tuan punya GoPro ni, nama dia Salahuddin. Ada sepatah kata dua apa tu? Dia memang pemalu orangnya, so tak apa. Orang ni banyak ya tengok saya mengambil video. Oh okey, sekarang saya dah nampak lake. Dia akan lebih cantik kalau ada swan ke macam turtle ke eh. Ini macam kosong-kosong. Dia ada satu swan lah tapi dia hidup kat darat. Ini swan dia eh. Ini yang sebelah kanan, sebelah kiri sekali. Swan hijau. Swan hijau. Okey. Cuacanya sekarang barulah indah sikit ya. Tadi tu panas sangat tapi tahan mak. Sekarang ni mendung-mendung sejuk, baru syok sikit boy. Cakap mak. Cakap je lagi. Tahu tadi bawa frisbee ke bola ke. Pasal tadi panas sangat, so kita ingat tak ada mood lah nak main kan. So sekarang, tapi sekarang cuaca dia semakin sedap lah. Semakin tersejuk gitu kan. Nyamuk pun berkurangan. Okay, sekarang kita test lari eh. Aku nak. Salah. Ambil gambar, ambil gambar. Boy. Ambil gambar. Boy, lekat boy. Macam pusing boy. Mata ambil. Dah malam tu. Bulan kat tepi. Kakak. Herin! Malam raya. Teriumlah. Okay, sekarang kita akan officially try lari eh. Apa yang ada belakang? Sekejap eh. Kita tunggu. Ada space-space sikit lah. Okay, sekarang kita akan officially try the stabilization eh. 1, 2, 3. Okay, nanti balik saksikan macam mana ya. Jangan lupa like, share and subscribe. Jauh. Panas ke? Yalah. Mana es krim ah? Siapa jalan sana dulu kita belanja. Mana es krim hijau yang dalam putih? So? Oh, ya Ujin makan. Selero. Ya, ya. Ni. Ice cream. Mana? Ini baru. Oh. Boleh berikan kita ice cream roti? Ada duit? Alah. Ya, ya. Nak ikut $10. No, not that money. Yeah, beli je, belikan Mak Sali. Minta ice cream, Mak? Pergi, Mak. Roti, ya, nak bagaimana awak macam bos. Roti. Okay, so sekarang ni kita masih berada di Jurong Lake Park. Kita sekarang tengah nak test lagi stabilization. Cuaca semakin mendung, tadi dah bergurau sikit eh. So sekarang kita tengah teredor je lah apa akan jadi nanti eh. Hujan-hujan lah, kalau tak hujan, tak hujan lah. Perut pun berkerok-kerok macam guru tadi. Sabar je eh. Kalau tak pening tengok video ni, kira kamera ni bagus. It's worth the buy. Diamlah. Yeah. Yang Osmo tu kita belum try. Actually maybe, I don't know. We wanted to but we just prefer GoPro. Not we, my husband.
I anything. I just talk only to the camera. Tak lama. Tiga. Center je. Alah, senang lah. Tak. Mak jatuh biarkan je. Terbakar. Dia kena lari, lari. Tak boleh lah. Udin kau ajar tau. Besar. Kau nak dekat-dekat. Kalau kau spray lagi susah. Besar. Kau naik pun gitu lah. Udin jangan lah. Atas jaga atas. Atas. Oh my god. Check and run. Tengah check and run program. Mana dah? Dah diam. Tak tahu? Dah diam. Dia tekan dia sampai tak boleh nampak ni. Kenapa dia tahu orang itu? Nangis lah. Yelah, yelah, yelah. Masih sanggup. Yeah, eh, mabuk lah kak. Din. Maisha. Ah, no. Mabuk lah. Kenapa nak masuk? Macam nak sari dia tu. Haa. Ambil, ambil, ambil duduk. Kau kena arah tengah-tengah yang tertentu. Ada banyak. Macam pulak gonggong. Oh gitu. Dia satu kali tu okey tak? Kalau kena. Lagi. Kita ambil lah ya. Yo, kita ambil. Oh.
I'm not supposed to sweat. Tak tahu masa sini nak. Ni tu. Tapi ini macam tu. Kita ambil view. Ini movie tu. Ni weh. Sana, pasir ya. Dia main dengan anak saudara kita yang plaster perut dia. Ha, dia main ni sorang-sorang tau. Plaster perut siapa? Ara. Mami tu yang dalam. Pasir eh. Dia macam bau ketiak eh. Hello, okay dah petang. Best tempat dia. Tapi stamina nak kuat. Tapi okay lah. Subscribe. Kita like and share. Sibuk lah. Kita edit nampak. Hai semua. Okay, dah habis semua tadi explore sport. Hai Raya. Hai semua. Jangan lupa tekan butang like and share. Okay, okay. Tu. Jangan lupa subscribe. Pasal Masya buang susu dia yang tadi baru. Dia tak nak. Tapi dia belum minum susu dia tadi. Dia buang. Tak ada macam ni. Dia tak nak. Nak makan dia tadi. Boleh duduk belakang yang korang. Nangis. Tak apa. Miss Kola dah buang. High five. Tak tahu. Shake hand. Robot. Nak tengok apa kat sini. Who's that? Yang ada hirapan.
Eh, Maisha ke tu? Kak Apik buat apa? Order je dulu. Order je dulu. Menangis. Penat. Order apa dulu? Order dulu nak. Cik goreng apa, rojak? Nasi goreng.